بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua para pelajar. InsyaAllah pada kali ini kita akan sambung kembali berkaitan topik logik dan metodologi. Baik, kalau kita lihat kat sini, iaitu topik logik dan metodologi ini berada pada domain yang pertama untuk dianalisis dalam bab falsafah dan isu semasa. Dalam topik ini, tuan-tuan, saya akan menerangkan definisi logik dari sudut etimologi dan terminologi. Dan apa yang keduanya, saya akan menjelaskan apakah kepentingan ilmu logik ini terhadap kehidupan kita seharian. Yang ketiga, kedudukan ilmu logik ataupun lebih dikenali dalam hasil falsafah sebagai mantik dari sudut klasifikasi ilmu ataupun lebih kepada bersifat epistemologi. Baik, seperti mana yang tuan-tuan masih ingat dalam kategori ilmu falsafah, iaitu epistemologi. Apa dia panggil? Teori ilmu dia panggil. Yang keempat, saya akan jelaskan juga logik dan kehujahannya. Di sini kita akan lihat dengan lebih mendalam bagaimana seseorang manusia itu ketika dia berbicara, dia boleh menggunakan segala bentuk kekuatan akal dia untuk bercakap dan menghujahkan sesuatu kepada orang lain. Dan tuan-tuan sebagai pendengar, tuan-tuan boleh melihat cara bercakap, mendengar kata-kata yang diucapkan, dan terakhir tuan-tuan akan dapat menganalisis apakah kesimpulan yang akan disampaikan oleh seseorang itu. Baik, jom kita tengok. Dalam kuliah dalam topik pada kali ini, definisi logik ini tuan-tuan akan dapat menjelaskan peranan dan kedudukan dan hubungan ilmu logik dengan ilmu falsafah serta menjelaskan pelbagai kesalahan dalam berfikir dan pengujahan dan falasi ataupun falasi. Okey, tuan-tuan akan dapat membezakan benda tu seperti mana saya sebutkan tadi. Yang kedua, tuan-tuan, kepentingan ilmu logik ini, ia akan menjelaskan kepentingan ilmu logik yang merupakan satu bentuk seni percakapan manusia dan kerangka berfikir yang membolehkan manusia berfikir dengan betul, kemas dan teratur. Yang ketiga, tuan-tuan, kedudukan ilmu logik ini sebenarnya dia dapat menguraikan klasifikasi ilmu kepada beberapa kategori ilmu falsafah seperti ontologi, epistemologi dan aksiologi, serta kategori logik kepada induksi, deduksi dan silogis. Perkara ini akan saya jelaskan sebentar lagi. Dan begitu juga tuan-tuan, dalam topik kali ini, logik dan pemujahan, analisis logik, pemujahan untuk menghasilkan penyelidikan ilmu-ilmu baharu. Okey. Baik, kita lihat pula definisi logik pada sudut etimologi yang mengatakan bahawa logik ini berasal daripada bahasa Yunani, iaitu logos, ya, bermaksud kalimah diskusi akal, peraturan dan takakul. Logik didefinisikan sebagai kajian-kajian prinsip penakulan yang betul, perkataan yang benar, pemikiran yang benar dan pemikiran yang betul. Itu dikatakan dari sudut etimologi. Manakala pada sudut terminologi pula, definisi logik ini boleh dikatakan sebagai cabang falsafah dalam bahagian aksiologi. Kalau tuan-tuan masih ingat, tuan-tuan kalau ingat apa yang topik sebelum ni ada disebutkan kategori dalam etimologi ada tiga tu, ia termasuk, logik ini termasuk dalam bab iaitu aksiologi, teori nilai dipanggil. Sebab kita boleh menilai orang tu punya hujah. Itu dikatakan dengan definisi logik pada sudut terminologi ni. Dalam bahagian ni, sambung lagi dalam definisi logik ni. Sebab apa? Dalam bahagian aksiologi ini, ia akan mengkaji prinsip-prinsip penakulan yang betul. Okey, penakulan yang betul. Kadang-kadang manusia ni, bila bercakap, tuan-tuan boleh nilai. Dia kadang-kadang auta, kadang-kadang betul, kadang-kadang tak tepat, kadang-kadang dia cuba menipu. Jadi dalam ilmu logik ni dia akan menghuraikan
premis-premis yang digunakan oleh manusia ketika dia bercakap. Selanjutnya tuan-tuan, antara lain definisi yang saya boleh bagi kat sini, iaitu antaranya kajian mengenai penghujahan yang betul, okey, argumen yang digunakan tadi, kemudian hujah yang terdiri daripada premis yang membentuk kesimpulan, penghujahan terbahagi kepada beberapa kaedah, okey. Ini lebih mendalamlah yang akan dijelaskan nanti, iaitu berbentuk deduksi, induksi, abduksi dan heuristik. Okey. Ini kaedah-kaedah apabila seseorang itu bercakap, tuan-tuan boleh nilai, oh dia ini menggunakan deduksi. Oh dia ini menggunakan induksi punya pendekatan. Oh ini fakta atau ini hujah yang lebih kepada berbentuk abduksi. Dan yang keempat, oh ini adalah statement heuristik. Okey, itu yang tuan-tuan akan tahu nantilah. Seterusnya, logik juga merangkumi kajian penghujahan yang salah ataupun palsu. Ataupun lebih dikenali sebagai falasi dah dalam bahasa falsafah dia. Okey, dalam bahasa falsafah dia panggil falasi. Cakap yang mengarut, kadang-kadang kesimpulan tak. Kesimpulan dia pun tak masuk di akal manusia. Itu confirm falasi. Dalam bahasa falsafahnya lah. Kalau bahasa orang awam ni dia kata, is tak betul ni, karut ni, auta ni. Ini kalau tuan-tuan nak kenal, tuan-tuan mesti punya jumpa dengan bentuk-bentuk penghujahan manusia macam ni. Bila dia bercakap, tuan-tuan akan tahu untuk menilai. Okey. Kita tengoklah tuan-tuan yang seterusnya. Pengenalan mengenai dengan apakah bentuk pemikiran logik ni. Kadang-kadang manusia ni asal logik dia boleh terima. Asal logik dia boleh terima. Dia sebenarnya tidak. Sebab kita kena tengok apa yang intipati yang dia nak sampaikan. Apa benda yang dia nak sampaikan. Kadang-kadang benda tu dari segi sudut pandang manusia betul. Tapi pada sudut pandang agama, benda ni tak boleh diterima. Contoh begitu kan. Pengenalan ini tuan-tuan, iaitu dia sebut apa itu logik, iaitu cara berfikir, kaedah berfikir dan kaedah membuat kesimpulan. Mengapa belajar ilmu ni? Saya dah sebutkan tadi beberapa kepentingannya lah. Saya ulang sikit lagi untuk memberi kefahaman dan kemahiran analisis. Okey, tuan-tuan boleh analisis nanti tau. Tuan-tuan boleh nilai, tuan-tuan boleh beri penarafan kepada nilai orang tu bercakap. Okey, kita tengok tuan-tuan dalam logik ni. Seperti mana tuan-tuan dah tahulah sebab dia masuk dalam subdisiplin dalam ilmu falsafah ni. Yang berdimensikan teoretikal. Yalah, benda ni teoretikal lah sebab kita berhujah kan. Bukan kita apply. Bukan secara amaliah. Ini disebut sebagai masih kategorinya. Masih aliran yang dipanggil aliran falsafah nazariah dipanggil. Dia secara teoretikal. Dan logik ni juga, dia menghubungkaitkan antara domain utama analisis dalam falsafah. Dan perlu bagi menghubungkan falsafah dan aplikasi isu semasa. Maknanya benda ni, bila seseorang tu bercakap, dia akan bersangkut paut dengan keadaan sekeliling. Apa yang berlaku? Kenapa dibuat? Dan apa yang dia nak sampaikan sebenarnya? Okey? Tuan-tuan boleh ikut lagi Baik. Jom kita tengok kaedah logik. Iaitu kaedah logik. Ini secara umum tuan-tuan. Kita tak masuk lagi. Kita belum masuk tentang induksi, deduksi, abduksi dan heuristik belum. Kita masuk kaedah logik. Tuan-tuan kena tahu dia kena ada yang pertama sekali iaitu premis pertama. Okey. Premis kedua dan yang ketiga adalah kesimpulan. Nanti saya beri contoh tuan-tuan. Saya beri contoh. Tuan-tuan, bila kita bercakap tuan-tuan, manusia ni dia kadang-kadang bercakap berdasarkan pengalaman. Kadang-kadang manusia ni bercakap kepada fakta yang dia baca, teori yang dia baca. Kadang-kadang manusia ni bercakap berdasarkan apa yang dia dengar. Okey, dalam ilmu hadis mutawatir ni, benda-benda yang dia dengar, banyak orang katakan. Cuma tuan-tuan kena tahu, dalam bab ilmu ni tuan-tuan, ada tiga alat menerima sesuatu ilmu atau sesuatu pengetahuan. Ilmu pengetahuan tu tuan-tuan terima dalam keadaan tiga keadaan. Satu pengetahuan yang kita terima tu, dia berdasarkan ilmu wahyu. Berdasarkan ilmu wahyu. Sebab
Sebagai contoh, apa sahaja yang Al-Quran dan hadis sebut dan relate dengan keadaan semasa dan kita boleh buktikan kepada masyarakat ketika itu, maknanya benda itu sangat sahih. Benda itu boleh diterima akal. Yang pertama, melalui wahyu lah. Sebab wahyu ini, apa sahaja disebut dalam Al-Quran, kita sandarkan kepada Al-Quran. Okay, apa kita, apa sahaja yang kita cakapkan tu, apa sahaja kita hujahkan tu. Sebab inilah sumber segala ilmu daripada Allah SWT yang disampaikan kepada manusia dengan pelbagai cara untuk memberi ilmu yang tinggi melalui Rasulullah SAW. Itu yang pertama tuan-tuan. Dia panggil alat yang pertama kita dah terima ilmu daripada Al-Quran. Memang soheh tak boleh pertikaikan lagi. Itu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan, kena tahu manusia ni berhujah dia melalui ilham. Melalui ilham. Lebih mudah bahasa Tuhan memberi ketika tuan-tuan bercakap, nak bercakap Tuhan bagi satu ilham, bagi idea. Tuhan yang bagi. Kan? Tuhan yang bagi benda tu. Tuan-tuan tak boleh nafikan. Bukan tuan-tuan yang sendiri buat. Okay, ini yang kedua dia panggil. Dia panggil ilmu ilham. Knowledge daripada ilham. Okay? Ilham ialah satu tanggapan emosi secara langsung yang terbit dalam hati manusia. Dan dia bukan boleh dikategorikan sebagai wahyu. Bukan. Sebab wahyu ni khusus buat para nabi dan para rasul. Ya? Kerana Allah Ta'ala masukkan ilmu ini terus kepada hati seorang yang dikasihinya. Seperti para ulama, para cendekiawan intelektual lah ketika dia berhujah. Okey, itu yang kedua. Okey. Yang ketiga, tuan-tuan, alat yang gunakan, alat ilmu, knowledge ni adalah dipanggil ilmu empirical. Okey, ilmu empirical. Ilmu empirical ni macam mana tuan-tuan? Satu bentuk pengetahuan yang tuan-tuan terima berdasarkan fakta, teori yang tuan-tuan baca daripada buku, daripada artikel, daripada sumber internet, daripada Facebook yang tersusun lah, dia punya terminologi dia tersusun. Siapa penulis, datang daripada mana, sumber-sumbernya, autentik, asli kan. Dan dia melibatkan kepada observasi, panca indera kita. Kita tengok, wow, betul lah, ada bukti, sahih, ada kajian, yes, kita terima. Itu dipanggil, yang ketiga ni panggil apa ni, ilmu empirical. Ini lebih kepada saintifik lah, saintifik. Dan ilmu empirikal ni dia merupakan alat yang boleh merumus terhadap fakta-fakta yang kita sampaikan tu. Dan orang boleh percaya apa yang kita sampaikan. Hujah yang kita gunakan tu, yes, diterima oleh semua orang. Itu yang ketiga lah. So ketiga-tiga ni tuan-tuan kena tahu beza. Sebab bila kita berhujah, tuan-tuan boleh nilai lah orang ni macam mana keadaan dia bercakap, kan? Dia gunakan, memang kaedah logik dia, memang gunakan premis satu, premis dua, premis kesimpulan. Tetapi premis satu ini, tentu nak tahu mana punca kuasa dia. Mana punca kuasa dia, dia ambil mana ni? Adakah berdasarkan ilmu wahyu? Adakah berdasarkan ilmu apa ni, ilmu daripada apa tu, ilham? Ataupun ilmu daripada bersifat empirikal tadi, dia baca, lepas tu dia sampaikan. Tuan-tuan boleh tahu lah benda ni. Itu namanya dalam logik ni, diletakkan dalam kategori aksiologi. Teori nilai, kita boleh menilai. Okey tuan-tuan. Nanti saya akan sambung berkaitan dengan lebih mendalam, berkaitan dengan method pula. Kaedah kita penyampaian yang saya sambungkan 4 tadi tu. Okey. Itu saja. Kita sambung lagi selepas ini.